Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Atira Amalina binti Muhammad Rasmi. Saya Nur Fatihah binti Zulkifli. Saya Nur Amin Syamili binti Zulkifli. Pada video kali ini, kami akan membuat satu perbincangan yang bertajuk Komunikasi Berkesan Tonggak Kehidupan. Jadi sebelum kita memulakan forum ataupun perbincangan kita pada petang ini, saya akan terlebih dahulu memberikan sedikit pengenalan tentang apa yang akan dibincangkan hari ini. Antaranya adalah Jenis-jenis komunikasi, ciri komunikasi berkesan dan yang terakhir alat untuk komunikasi Jadi sekarang kita akan mulakan dengan jenis-jenis komunikasi yang akan dibicarakan oleh saudari Syamini Okey jadi uh, kaedah penyampaian uh, mempunyai dua jenis iaitu komunikasi verbal dan komunikasi non-verbal Jadi apakah itu komunikasi verbal dan non-verbal? Uh, komunikasi verbal ialah komunikasi yang memberi kesan besar kepada pendengar. Ia boleh disampaikan uh, secara perkataan atau tulisan. Uh, komunikasi ini boleh berlaku secara berhadapan atau uh, melalui alat komunikasi uh, seperti telefon bimbit. Uh, Fungsi komunikasi verbal ini ialah supaya apa yang ingin disampaikan jelas teratur dan sesuai untuk menyampaikan maklumat dan uh, yang uh, menyampaikan maklumat yang kompleks. Uh, antara contoh komunikasi uh, yang selalu dilakukan oleh kita ialah perbualan harian, uh, ucapan rasmi dan mesej, teks dan email. Seterusnya, saya akan uh, terangkan komunikasi non-verbal. Komunikasi non-verbal ialah uh, komunik penyampaian mesej tanpa kata-kata iaitu melalui bahasa tubuh, uh, ekspresi muka, intonasi uh, dan intonasi suara dan gerak geri. Uh, fungsi komunikasi non-verbal ialah menambah emosi, memperkuat uh, mesej verbal atau menggantikannya uh, bila kata-kata tu tidak sesuai Antara contoh komunikasi non-verbal ialah dalam kehidupan sehari kita yang paling dekat ialah hubungan sosial iaitu mengucapkan terima kasih dengan uh, menunduk hormat ataupun dengan senyuman uh, uh, Kedua, di sekolah di mana guru yang sedang mengajar akan menggerakkan uh, tangannya supaya dapat menarik perhatian murid uh, Perbezaan jelas yang dapat kita lihat uh, antara antara komunikasi verbal dan non-verbal ialah komunikasi verbal ni dia bergantung kepada bahasa dan struktur ayat. Manakala uh, komunikasi non-verbal ni dia universal. Dia uh, kadang-kadang di, mudah difahami melalui budaya. Um, ada apa yang panel satu boleh tambah untuk jenis komunikasi yang kedua? Jadi antara jenis komunikasi yang saya rasa penting dan akan saya bincangkan kepada perbincangan kita pada petang ini adalah komunikasi ruang lingkup. Jadi komunikasi ruang lingkup ni bermaksud cara kita berkomunikasi dengan seseorang itu berdasarkan kedudukan ataupun taraf mereka dengan kita. Kita boleh jadi berada di atas mereka, ataupun lebih bawah, ataupun selari dengan mereka. Lebih mudah lagi untuk dipahami saya akan pecahkan komunikasi ruang lingkup ni kepada dua iaitu komunikasi vertikal dan komunikasi horizontal. Jadi yang pertama saya akan terangkan dulu tentang komunikasi vertikal. Jadi komunikasi vertikal ni apabila kita berkomunikasi dengan orang yang berada pada kedudukan yang tidak sama dengan kita, yang tidak setara. Secara komunikasi ni boleh berlaku daripada orang atasan kepada orang bawah dan orang bawah kepada orang atasan contoh untuk orang atasan kepada orang bawah adalah apabila seorang pengurus memberikan kerja kepada pekerja um, mereka dan contoh jika daripada orang bawah kepada orang atasan adalah uh, jika seseorang murid sedang melaporkan sesuatu kejadian kepada gurunya yang seterusnya saya akan terangkan tentang uh, komunikasi uh, horizontal jadi sesuai dengan namanya iaitu komunikasi horizontal jadi orang yang sedang berkomunikasi itu berada pada kedudukan ataupun level yang setara jadi contohnya boleh jadi kita bercakap sesama rakan, guru bercakap sesama guru dan juga pesyarah bercakap bersama pesyarah. Jadi apa yang membuatkan komunikasi ini sangat penting untuk kita ketahui adalah supaya kita dapat menyesuaikan cara kita bercakap. Jadi jika orang tu berada pada level yang lebih atas daripada kita, kita boleh bercakap dengan nada yang lebih profesional, lebih sopan, nada kita, intonasi kita akan lebih sesuai manakala jika orang itu berada pada taraf ataupun kedudukan yang sama dengan kita maka komunikasi itu akan lebih santai lebih relax Jadi itu saja uh, daripada saya jadi adakah uh, panel kedua ingin menambah lagi jenis-jenis komunikasi? Baik. Baik. Yang kedua ialah komunikasi tidak langsung. Berbeza dengan komunikasi langsung yang tidak memerlukan perantara, komunikasi tidak langsung memerlukan perantara seperti telefon, media sosial ataupun orang ketiga. Contohnya, mesej yang kita hantar melalui WhatsApp ataupun pengumuman rasmi melalui media massa. Um jenis komunikasi tidak langsung ini masih membolehkan kita untuk menyampaikan mesej walaupun tidak bersemuka pada sasaran yang jauh dengan masa yang lebih singkat. Namun, kelemahan komunikasi tidak langsung ini um, mesej yang kita hendak sampaikan boleh disalah tafsir kerana kita dapat kita tidak dapat melihat um, reaksi wajah seseorang um, ataupun bahasa tubuh pihak yang kita sedang berkomunikasi. Bak kata pepatah lain padang lain belang lain orang lain ragam. Jadi kita haruslah bijak dalam menyesuaikan cara kita menyampaikan mesej pada orang lain. Justeru, kedua-dua jenis komunikasi ini penting dalam kehidupan kita mengikut situasi. Jadi, cukuplah perkongsian kita tentang jenis-jenis komunikasi. Seterusnya, saya serahkan kepada panel ketiga untuk membincangkan tentang ciri-ciri komunikasi yang berkesan. Okey, okay, baik. Um, ciri komunikasi yang pertama ialah mudah dipahami. Uh, komunikasi yang mudah dipahami bermaksud Message yang ingin disampaikan itu jelas, ringkas dan tidak mengelirukan penerima. Apabila seorang penutur menggunakan bahasa yang sesuai dengan tahap pendengar, message yang dikongsi dapat diterima dengan mudah. Contohnya seorang guru yang mengajar pelajar sekolah rendah mestilah menggunakan bahasa yang mudah difahami. Iaitu tidak menggunakan istilah teknikal atau bahasa yang terlalu tinggi Kerana akan menyebabkan uh, murid sukar menangkap maksudnya uh, Sebaliknya, guru perlu memilih perkataan yang mudah Dan contoh yang dekat dengan kehidupan seharian murid agar mesej lebih jelas Selain itu, komunikasi yang mudah difahami juga memerlukan penyampaian idea yang uh, secara tersusun jika penutur bercakap secara melompat-lompat uh, tanpa urutan logik, uh, pendengar akan uh, hilang tumpuan dan gagal memahami maksud sebenar. Uh, oleh itu, komunikasi yang baik perlu dimulakan dengan uh, pengenalan diikuti isi utama dan akhirnya penutup supaya mesej tersusun kemas. Uh, di samping itu, intonasi suara dan bahasa badan juga memainkan peranan. Uh, memainkan peranan nada uh, yang terlalu laju atau terlalu perlahan boleh uh, mengganggu kefahaman uh, pendengar uh, dengan menggunakan intonasi yang sesuai penekanan uh, pada perkataan penting serta gerak tubuh yang menyokong uh, mesej akan mudah difahami dan berkesan uh, akhir sekali komunikasi yang mudah difahami perlu memberi ruang kepada penerima untuk Uh, bertanya atau memberi maklum balas. Uh, hal ini kerana maklum balas yang boleh uh, maklum balas yang membolehkan uh, penutur memastikan uh, mesej diterima dengan tepat dan mengelakkan salah faham. Kesimpulannya, komunikasi yang mudah difahami uh, merangkumi bahasa yang jelas, susunan idea yang teratur, gaya penyampaian yang sesuai serta uh, peluang berinteraksi. Uh, semua elemen ini penting supaya komunikasi benar-benar uh, mencapai tujuannya iaitu menyampaikan mesej yang berkesan kepada pendengar. Ah uh, seterusnya saya akan uh, serahkan kepada panel yang kedua uh, apa pendapat anda? Um, baik terima kasih saudari dalam komunikasi kita bukan sahaja perlu menyampaikan maklumat namun kita juga haruslah memastikan mesej yang kita hendak sampaikan itu dapat dipercayai dan difahami oleh sasaran. Jadi ciri komunikasi yang berkesan um, seterusnya ialah menjaga kepercayaan sasaran. Jika kita jika kita sering um, menyampaikan maklumat yang betul dan jujur, orang lain yang berada di sekeliling kita akan Um, lebih yakin dan lebih mudah untuk mempercayai kita. Sebagai contoh, seorang doktor yang um, menyampaikan diagnosis kepada pesakit, doktor tersebut mestilah telus dan tepat supaya pesakit dapat membuat um, keputusan yang betul. Selain itu, bahasa yang kita gunakan juga haruslah sesuai dengan pendengar. Um, hal ini dikatakan um, demikian kerana komunikasi yang terlalu teknikal dan sebenarnya akan menyukarkan pemahaman jika sasaran bukan ahli dari bidang tersebut. kesimpulannya ciri komunikasi yang baik ialah apabila mesej yang disampaikan itu bersifat jelas, benar dan mampu untuk mengekalkan kepercayaan seseorang. Kerana saya percaya asas kerana saya percaya kepercayaan ialah um, asas penting dalam komunikasi. Seterusnya kita beralih kepada panel yang pertama. Baik, pada pendapat saya, komunikasi itu boleh dianggap sebagai komunikasi yang berkesan atau komunikasi yang baik adalah apabila wujudnya tindakan susulan uh, selepas uh, komunikasi itu berlaku. Ini kerana kita sebagai penyampai maklumat sudah tentu kita akan mengharapkan maklum balas daripada pihak lawan komunikasi kita hal ini penting kerana tujuan kita berkomunikasi itu bukan sekadar menyampaikan maklumat tetapi supaya maklumat itu difahami diterima dan diikuti jadi sebagai contoh saya berikan di uh, di tempat kerja apabila seseorang ketua memberikan uh, arahan ataupun menegur kerja orang bawahan mereka uh, pekerja itu bukan sahaja perlu mendengar dan mengangguk arahan itu tetapi mereka perlulah mengubah cara kerja mereka ataupun membetulkan kesilapan mereka yang telah ditegur jadi uh, selepas komunikasi itu berlaku Uh, jika pekerja itu tidak melakukan kerja itu dengan betul ataupun tidak mengikut arahan itu bermakna komunikasi yang dia dia ada tadi adalah komunikasi yang gagal dan tidak berkesan dan manakala jika mereka berjaya untuk melaksanakan tugasan seperti yang diberikan ini bermakna komunikasi mereka komunikasi yang uh, berkesan jadi untuk mewujudkan komunikasi yang berkesan ini memerlukan uh, dua pihak uh, bertanggungjawab yang pertama adalah pihak penyampa Pihak penyampai mestilah memberikan maklumat dengan jelas, mudah difahami dan ringkas. Manakala sebagai pekerja ataupun pendengar arahan pula, mereka mestilah mendengar dengan teliti, dengan baik, dengan fokus supaya kita boleh betul-betul faham tentang maklumat itu. Jadi kesimpulannya, komunikasi ini sangat penting untuk kita memberikan fokus dan pastikan ianya mudah difahami oleh penerima kita. Jadi uh, itu saja uh, saya rasa untuk uh, ciri komunikasi berkesan. Seterusnya uh, kita akan berbincang tentang alat komunikasi. Kerana bila kita bercakap tentang komunikasi ni, semestinya komunikasi ni tidak hanya berlaku secara langsung, tetapi ia juga boleh berlaku secara maya. Lebih-lebih lagi pada zaman yang serba sosial media ni. Jadi masalah kita ada satu medium ataupun alat untuk berkomunikasi secara maya. Dan saya rasa um, satu-satunya alat komunikasi secara maya yang paling utama bagi kita adalah telefon bimbit kita sendiri Sebab sekarang semua orang mempunyai telefon pintar Dan dalam telefon pintar ni lah um, mempunyai banyak sangat akses kepada aplikasi-aplikasi yang menyediakan kemudahan untuk kita berhubung Seperti melalui uh, WhatsApp, Instagram, TikTok, Facebook uh, dan sebagainya tetapi telefon bimbit ni uh, bukan sekadar memberikan kemudahan untuk kita berkomunikasi secara teks tetapi juga secara uh, verbal sebab kita juga boleh membuat uh, panggilan video uh, dan mem uh, boleh buat panggilan video bersama rakan-rakan supaya komunikasi itu lebih jelas walaupun uh, secara maya uh, jadi itulah yang saya rasa antara uh, medium utama untuk kita berkomunikasi secara maya Adakah panel lain ingin menambah lagi tentang alat komunikasi? Uh, biarkan saya um, memberitahu dahulu. Uh, alat komunikasi uh, yang semakin penting pada masa kini ialah media sosial. Uh, seperti yang panel satu uh, katakan tadi, uh, media sosial merujuk kepada platform uh, dalam talian seperti Facebook, uh, Instagram, TikTok, WhatsApp dan sebagainya. Uh, yang membolehkan manusia berhubung uh, tanpa uh, batasan dan batasan masa dan jarak uh, melalui media sosial komunikasi dapat dilakukan uh, secara pantas, mudah dan meluas uh, menjadikannya uh, salah satu alat komunikasi paling berpengaruh di dunia moden. Uh, pertama, media sosial uh, berfungsi sebagai medium penyebaran um, penyebaran maklumat Uh, contohnya berita terkini uh, tentang bencana alam atau keputusan peperiksaan Dapat uh, disebarkan hanya dalam beberapa saat sahaja uh, Hal ini memudahkan uh, masyarakat untuk sentiasa mendapat maklumat Semasa uh, tanpa perlu menunggu laporan televisyen atau akhbar uh, Penyampaian mesej juga lebih cepat uh, kerana satu hantaran boleh dibaca oleh ribuan, malah intertaan orang dalam sekelip mata. Selain itu media sosial juga berperanan sebagai alat komunikasi dua hala. Tidak seperti media tradisi tradisional yang hanya menyampaikan maklumat secara sehala, media sosial memberi peluang kepada pengguna untuk memberi komen, bertanya soalan atau berkongsi pandangan dengan pengguna lain. Uh, misalnya, seseorang, uh, seorang pelajar boleh bertanya terus kepada pencarah melalui aplikasi WhatsApp Atau pelanggan boleh menilai kualiti perkhidmatan sesuatu masyarakat melalui ulasan di Facebook uh, Ini menjadikan komunikasi lebih interaktif dan berkesan uh, Namun begitu, penggunaan media sosial juga uh, perlu dilakukan dengan penuh tanggungjawab Uh, jika disalahgunakan, uh, ia boleh menimbulkan masalah Seperti penyebaran berita palsu, uh, fitnah atau bui cyber yang semakin kempat uh, uh, Oleh itu, masyarakat uh, perlu beretika ketika menggunakan media sosial uh, Memastikan maklumat yang disebar uh, benar uh, Serta menghormati pandangan orang lain kesimpulannya media sosial ini uh, merupakan uh, alat komunikasi yang sangat penting pada zaman digital kini kerana ia boleh ia memberikan penyampaian maklumat berlaku dengan pantas, interaktif dan luas. Uh, walau bagaimanapun uh, ia perlu digunakan dengan bijak agar faedahnya dapat dimanfaatkan sepenuhnya dan tidak menyebabkan kesan negatif. Uh, apa pula pandangan uh, panel pandang yang kedua? um, baik seterusnya um, alat komunikasi yang seterusnya um, ialah email seperti yang kita sedia maklum dalam dunia moden hari ini alat komunikasi memainkan peranan yang sangat penting seperti yang saudari berdua telah kongsikan sebentar tadi um, jadi salah satu alat komunikasi yang paling meluas digunakan pada hari ini ialah email jadi email digunakan um, Sering digunakan oleh institusi seperti sekolah, universiti ataupun organisasi rasmi untuk menyampaikan mesej secara formal. Contohnya, pihak universiti um, mahu menghantar makluman tentang um, kuliah kepada pelajar-pelajar, jadi pihak universiti tersebut akan menggunakan email rasmi. Um, jadi, walaupun cepat dan mudah. Um, cara untuk kita berkomunikasi pada dunia hari ini namun pengguna masih perlu berhati-hati agar mesej yang hendak disampaikan itu tidak disalah tafsir atau menjejaskan imej diri um, ingat telak, telajak perahu boleh diundur telajak kata buruk padahnya jadi secara keseluruhannya alat komunikasi ini um, jelaslah dapat memudahkan hidup kita tapi kita haruslah menggunakannya dengan bijak dan juga bertanggungjawab Jadi sekarang kita beralih kepada panel yang pertama Untuk berkongsi pula tentang alat komunikasi yang lain okay, Baik, jadi uh, alat komunikasi yang terakhir yang akan kita bincangkan pada hari ini adalah uh, Zoom Meeting jadi Zoom Meeting ni merupakan uh, aplikasi komunikasi video secara dalam talian yang membolehkan kita berhubung dan berinteraksi walaupun kita berada di tempat yang berbeza ataupun jarak yang jauh. Uh, ia boleh digunakan melalui komputer, melalui tablet, dan melalui uh, dan dengan menggunakan sambungan internet. Jadi Zoom ni bukan sahaja boleh digunakan untuk mesyuarat, tapi juga boleh untuk uh, dijadikan sebagai medium pembelajaran uh, jika uh, berlaku kekangan untuk kita pergi ke uh, bilik darjah. <tuh> uh, dan antara fungsi utama Zoom ni ialah Uh, panggilan video dan audio secara masa nyata yang membolehkan kita melihat dan mendengar antara satu sama lain seolah-olah kita sedang berhadapan dengan uh, satu sama lain. Uh, selain itu, kelebihan berkomunikasi uh, dalam Zoom meeting ni juga uh, kita boleh lihat apabila mereka menyediakan kemudahan uh, chat box untuk menghantar mesej. Uh, ini bermaksud uh, pelajar Aa, kita akan bincangkan dalam aa, konteks pendidikan jadi aa, apabila pensyarah ataupun guru sedang memberikan pelajaran tetapi aa, pelajar tidak mahu mengganggu dengan aa, komunikasi suara aa, pelajar boleh menaip message ataupun teks di dalam chat box yang telah disediakan dan kemudiannya boleh dijawab oleh guru ataupun pensyarah setelah itu dan aa, satu lagi ciri yang menarik yang ada di dalam aa, Google Meet ni adalah um, breakout rooms Breakout rooms ni membolehkan peserta dibahagikan kepada beberapa kumpulan kemudian uh, mereka boleh berbincang sesama mereka tanpa didengari ataupun diganggu oleh uh, kumpulan yang lain. Namun walaupun Zoom meeting ini mempunyai banyak kelebihan seperti yang telah saya terangkan tadi, Zoom meeting ini juga mempunyai beberapa kekangan ataupun cabaran dalam menggunakannya. Uh, ini kerana Zoom meeting memerlukan akses internet yang sangat laju dan baik. Aa, kerana jika kita mempunyai data yang lemah, aa, komunikasi yang sedang berlaku dalam Zoom meeting itu boleh terganggu kerana suara akan menjadi tersekat-sekat ataupun kita boleh terkeluar daripada Zoom meeting itu. Ini menyebabkan kita kehilangan maklumat aa, yang telah disampaikan oleh penyampai mesej. Aa, jadi, aa, saya rasa cukuplah aa, tentang alat komunikasi ataupun medium-medium yang boleh kita gunakan aa, secara maya jadi kesimpulannya komunikasi ni ibarat jambatan yang menghubungkan manusia jadi kalau kita pandai berkomunikasi dengan baik insyaallah hubungan kita sesama sendiri akan jadi lebih erat dan mesej kita mudah difahami dan hidup kita pun jadi lebih harmoni jadi dengan itu saya sudahi forum kita dengan ucapan terima kasih kepada semua panel dan penonton yang telah meluangkan masa bersama kita pada petang ini jadi Sekian. Uh, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.